note that KWSP dan Safe yang keluarkan report yang KWSP rugi dan awak ada komen banyak lah so saya screenshot screenshot saya nak cuba jawab semampu yang saya boleh lah saya bagikan kepada beberapa bahagian empat eh satu KWSP rugi awak kata rugi kan awak kata KWSP yang keluarkan report sendiri dua awak kata KWSP jual aset berkualiti dan pump ke bursa sedangkan investor keluar tiga awak sebut ringgit terus merudum dan empat persoalan tentang IMF saya akan jawab nombor satu laporan bertarikh 3 Jun 2025 KWSP report dia catat pendapatan pelaburan untuk suku 1 2025 suku tahun pertama eh sebanyak 18.31 bilion. Tak ada mention ayat rugi pun dekat situ. Boleh baca direct pergi dekat source baca sendiri dekat laman web KWSP. Ini sumber rujukan saya. Saya bukan merujuk kepada siapa-siapa. Saya baca sendiri sebab saya nak reflect apa yang awak faham, apa yang keadaan sebenar. Okey, rugi apa yang dimasukkan dengan rugi? Apa yang berbeza dengan keadaan sebenar? Apa yang sebenarnya berlaku? Apa yang berlaku adalah untuk suku tahun pertama tahun lepas, KWSP dicatat keuntungan pelaburan lebih kurang 20 bilion. Tahun ni, untuk suku tahun yang pertama, nak compare suku tahun berbeza tahun ni, kita hanya catat, KWSP hanya catat keuntungan sekitar 18 bilion sahaja. Dua-dua tahun masih untung. Cuma tahun lepas untung lebih, tahun ni kurang sikit. Analogi mudah, buka kedai nasi lemak, modalkan RM100. Hari semalam jualan RM500, hari ni jualan RM400. Untung semalam RM400, untung hari ni RM300. Semalam pun untung, hari ni pun untung. Cuma untung hari ni tak sebanyak semalam. Kenapa semalam hari cerah? Hari ni hari hujan ribut, lebat. Faktor cuaca yang tak dapat elak. Analogi sama dengan KWSP. Tahun lepas ekonomi secara dasa kasarnya tiada gangguan besar secara global. Tahun ni semua tahu global alami sedikit gangguan. Saya baca jawapan tuan Isham Jalil, panjang lebar dia tulis. Dia kata tak nak dengar alasan kata penurunan keuntungan tu berlaku kerana faktor global. Saya nak jawab satu je. Tunjukkan saya satu je pasaran indices dalam global ini, indices eh pasaran indeks untuk negara-negara. Bursa untuk negara-negara lah senang cerita. Tunjukkan saya satu saja pasaran indices dalam global yang tak terjejas dengan faktor global tahun ni. Itu satu je. Semaklah awak semak bursa, awak semak US30, US500, JP225, ASX200, CAC40, FTSE100, apa benda tu? Itu pasaran bursa negara-negara lah. Satu je, tunjukkan saya satu je, pasaran yang tidak ada penurunan secara realitinya semua menunjukkan sedikit penurunan. Please cari. Sebab dalam phone saya semua graf tu ada. Saya boleh tunjukkan realiti global tahun ini memang ada sedikit penurunan. Malaysia terkena. Malaysia juga terpengaruh kerana keadaan faktor global. Tak nak terima tak apalah tapi itulah hakikatnya. Kita bukan rugi. Kita cuma kurang sikit untung sebulan tahun lepas tapi still untung. Kenapa saya nak awak semak benda ni? Sebab awak nak saya nak awak sedar ini realiti. Walaupun dalam keadaan mencabar, laporan KWSP masih ada keuntungan untuk suku tahun pertama 2025. Itu fakta. Sebab awak tulis KWSP rugi. Berapa ramai yang baca dan percaya benda ni? Okey, nombor dua. KWSP dia jual aset-aset yang berkualiti dan pump ke dalam bursa sedangkan investor keluar. Ini adalah naratif yang dibawa. Saya nak sekalikan jawapan statement awak dengan ringgit yang terus merudum. Ini adalah strategi ekonomi. Awak nak saya atau tak awak boleh baca, boleh sahkan sendiri apa yang saya sebut, apa yang saya bentangkan ni. Saya baca kenyataan Tuan Isyam Yali panjang. Satu tindakan yang salah bagi beliau, satu tindakan yang salah jual aset negara, jual aset, beli saham dalam negara. Jual aset dekat luar, beli saham dalam negara. Dalam masa yang sama bila jual aset dekat luar, gunakan uh, keuntungan aset yang dijual, beli duit ringgit yang yang uh, dekat pasaran menyebabkan ringgit sedikit meningkat. Dalam masa sama, duit ringgit yang dijual, dibeli-beli tu injek dalam pasaran modal tempatan. Pada pendapat beliau, ini tindakan yang salah. Panjang saya baca. Okay. Jual aset yang ada di luar negara, dapat keuntungan. Luka kepada ringgit dan beli saham tempatan dalam pasaran bursa. Ini core issue dia. Inilah core issue yang kena kita faham. Detail panjang saya pendekkan itu je. Jual aset dekat luar, ada ada capital, beli ringgit, ada dah tukar ringgit, injek dalam pasaran tempatan. Okey, Adakah jual aset luar negara itu salah? Okay. Salah kalau jual, yes memang salah kalau kita jual aset luar negara. Kalau ju, lepas jual, duit tu lesap. Duit tu jolo yang enjoy. Eh, yang tu salah. Tapi kalau awak jual aset di luar negara, awak ada cash capital dalam bentuk USD, convert jadi ringgit. Dengan ringgit, pump masuk balik, balik, balik beli saham-saham tempatan. Itu strateginya kill two birds with one stone. Bunuh dua ekor burung dengan satu batu. Apa kesan daripada langkah ini diambil? Dari segi mata wang, ringgit yang pada satu ketika merosot, mendadak, berjaya dikawal dan kembali naik. Ringgit berjaya dinaikkan kembali tanpa menggunakan reserve bank negara, tanpa perlu BNM menaikkan kadar OPR sebab salah satu langkah untuk mengekalkan value mata wang melalui pendekatan polisi kewangan oleh bank negara. Naikkan OPR. Kalau OPR naik, lagilah rakyat marah. So, pendekatannya adalah jual aset di luar negara, beli ringgit, bukan jual keseluruhan KWSP masih mempunyai aset pelaburan di luar total aset pelaburan KWSP sekitar 1.26 trilion 38% adalah di luar sedikit portion dijual untuk inject ke dalam pasaran tempatan dan jualan tu bukan untuk jual tak macam jual lo ni invest balik dalam pasaran tempatan apa maksudnya invest ke dalam pasaran tempatan KWSP dibeli membeli saham-saham yang ada dalam pasaran lokal. Apa maksud dia? Ayat mudah macam ni. Saya tak nak bagi opening. Tak payah jaga sangatlah. Bagi capital kepada local company untuk berkembang. Boleh semak pegangan saham KDLSP dalam bursa, dalam ex mumu pun ada semua. Apa yang KDBSP beli? Semua. Company-company dalam Malaysia yang menyokong pertumbuhan ekonomi Malaysia. Apa kesan dia bertindakan ni? Ringgit kembali mengukuh. Bursa naik. Sejak tahun 2023-2024, bursa naik. Local company dapat new capital melalui jualan saham yang dibeli oleh KWSP sekaligus membantu bisnes mereka dan menjadi punca GDP growth berlaku dengan baik. Data itu ada. GDP growth kita berkembang, ringgit kita semakin mengukuh. Tidak mengukuh terlampau tapi sudah ada tanda-tanda yang positif. Pergerakan berusaha 2023-2024 antara yang terbaik. Okey, malah memberi pulangan keuntungan kepada EPF itu sendiri apabila KLSP pun dia bagi dividen kepada pencarung sebanyak 6.3%. Dekat mana yang ruginya? Jangan cepat melatah dengan word jual equity ni. Jual equity di pasaran luar. Jual equity di, dekat luar, bawa balik ke Malaysia untuk boost internal, domestic ekonomi, untuk galakkan ekonomi tempatan, menyokong pertumbuhan ekonomi Malaysia, untuk galakkan produktiviti, yang akan berlaku secara domestik untuk menyokong dasar menaikkan gaji minima pekerja di sektor swasta. Saya akan lawan kalau jual ekuiti luar, lepas tu bagi jolok enjoy jolok katak macam yang sebelum ni. Itu eh, kita kena lawan. Tapi kalau setakat jual injek balik supaya local ekonomi berkembang, itu satu tindakan yang baik. Kenapa saya faham benda ni? Sebab nak tengok tak video saya explain tentang Abenomics, benda yang hampir sama, cuma strategi berbeza. Dekat Japan, mereka nak boost local ekonomi Cara mereka salah. Macam mana? Mereka cetak duit sebanyak mungkin, create new money untuk beli saham lokal. Anomali tindakannya lah JP225 memang naik mendadak tapi yen merosot sangat teruk. Lagi parah, pertumbuhan ekonomi tak berlaku. Sebaliknya deflasi berlaku di Jepun. Awak mungkin pening tapi ini benda yang ada fakta. Semak, tulis semua apa yang saya sebut ni dan sahkan semua benda tu. Disaster ekonomi Jepun. Sebab apa? Mereka memilih untuk create new money tanpa ada sandaran yang kukuh dari segi ekonomi. Mereka guna monetary policy dengan cara yang salah. Berbeza dengan Malaysia. Kita tak cipta new money eh. Kita guna capital sedia ada. Cuma alihkan sedikit portion daripada segmen market yang luar bawa masuk ke Malaysia. Bukan semua. Certain portion segmen market. Dan kita berjaya rangsang ekonomi. Data itu ada. Patahkan hujah saya dengan data. Tunjukkan ekonomi Malaysia tidak berkembang. Tunjukkan. Okey. Berkenaan tentang ringgit. Topik ring, uh, pergerakan mata wang memang topik favourite saya. Saya trade pelbagai mata wang. Berpuluh pair mata wang. Global saya trik. Saya scalping arah pasaran arah pergerakan harga saya baca melalui data performance ekonomi. Dari situ saya decide nak beli mata wang apa. Macam mana saya nilai kekuatan mata wang sebuah ekonomi melalui dasar polisi fiskal, polisi monetary. Dari situ bacaan pergerakan mata wang boleh dibuat. Dan ringgit on track, buka trading view. Saya masih tak payah tunggu saya, tak payah tunggu Isyan Jalil. Untuk sahkan dan untuk baca. Cross check je. Awak oh, pilih pair MYRUSD. Tengok pergerakan. Sejak 2023, ringgit dalam trend positif. Tunjukkan saya salah benda ni. Buktikan. Okay, berkenaan statement awak, I think global source could be bought to preserve reputation throughout history. Berapa banyak negara global terjerat dengan IMF? Ni next topik saya. Saya nak fokus yang bud ni. Saya harap awak boleh buktikan negara mana yang terjerat dengan IMF. Berapa banyak yang terjerat? Buktikan global source boleh dibeli. I think, I think tak boleh. Awak rasa tak boleh. Buktikan kalau Malaysia beli global source semata-mata, berapa banyak yang Malaysia bayar? Kepada siapa Malaysia bayar? Duit bayar tu daripada mana? Saya nak fokus part ni lepas ni.